Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Haikal bin Muhammad Amin bernombor berdaftaran P91696. Baiklah, hari ini saya akan membentangkan tentang kaedah pendidikan 1 di mana tajuk saya adalah keberkesanan pembelajaran visual kepada kemahiran membaca murid-murid bermasalah pendengaran. Dalam pengenalan topik, menurut Zamri dan Muhammad Amin 2008, multimedia mampu menyampaikan sesuatu maklumat dengan cepat, tepat dan mampu menjadi daya tarikan bagi mewujudkan suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Ini penyataan masalah yang saya cuba timbulkan adalah mempelajari kemahiran membaca bukanlah mudah, terutamanya bagi murid bermasalah pendengaran kerana mereka mengalami kerosakan pada deria pendengaran mereka. Selain itu, menurut Siti Hajar Abdul Aziz 2009, kemahiran mendengar dan bertutur mestilah mendahului kemahiran membaca dan menulis. Dan hal ini menyebabkan murid-murid bermasalah pendengaran mengalami kesukaran dalam kemahiran membaca kerana mereka tidak dapat mendengar dan bertutur dengan baik. Dalam aspek menjustifikasikan masalah, selaras dengan kenyataan bahagian pembangunan kurikulum pada tahun 2010, kemahiran membaca perlu dikuasai oleh setiap murid bagi melancarkan proses pengajaran dan pembelajaran. Hal ini kerana membaca ialah proses kompleks yang melibatkan proses komunikasi antara pembaca dengan penulis melalui tulisan. Naima et al. 2011 menyatakan bahawasanya kanak-kanak mempunyai minat dan strategi yang tersendiri dalam memperoleh kemahiran membaca, khususnya di peringkat bacaan awal. Dalam aspek mengetengahkan jurang juga, saya selaku pengkaji, saya akan mengetengahkan jurang bahawasanya bagi manusia tipikal, iaitu manusia normal, bahasa percakapan dan penulisan sangat mudah dipelajari kerana ia diajar di sekolah dan masyarakat sekeliling. Tapi malangnya kanak-kanak pekak ini tidak mempunyai capaian ini kerana mereka kurang atau tiada pendedahan kepada bahasa isyarat. Seterusnya, kanak-kanak bermasalah pendengaran juga biasanya menghadapi perkembangan bahasa yang lambat berbanding dengan rakan-rakan mereka yang boleh mendengar. Hal ini dipersetujui oleh Mayer 2007. Keadaan ini dikaitkan dengan ciri-ciri murid bermasalah pendengaran yang mereka nyatakan sebagai kesan daripada masalah pendengaran yang memberi akibat kepada kesukaran membaca. Dan ini bermaksud apabila kanak-kanak ini tidak dapat mendengar, ia akan mencapai kesukaran untuk membaca. Selain itu, kaedah pengajaran guru yang berasaskan pendekatan tradisional juga dilihat semakin kurang sesuai dengan keperluan murid-murid sekarang. Pedagogi tradisional lebih menumpukan pengajaran dan pembelajaran kepada guru berbanding teknologi multimedia yang merupakan bahan bantu mengajar bersifat dua hala, iaitu guru dan murid. Baiklah, seterusnya, pihak yang mendapat manfaat dari kajian yang akan dijalankan adalah golongan ibu bapa, guru, golongan profesional, komuniti, murid berkelas dan juga pengkaji yang akan datang. Kita berbalik kepada tujuan kajian dijalankan. Baiklah, tujuan kajian ini adalah untuk mengetahui keberkesanan pembelajaran visual terhadap kemahiran membaca murid-murid bermasalah pendengaran. Dalam kajian ini, objektif kajian yang ditumpukan adalah tiga. Ini yang pertama, mengenal pasti keberkesanan pembelajaran visual dalam meningkatkan prestasi membaca dalam kalangan murid bermasalah pendengaran. Yang kedua, mengkaji keberkesanan pembelajaran visual dalam mewujudkan iklim pembelajaran yang aktif dalam kalangan murid bermasalah pendengaran. Yang ketiga, mengenal pasti pembelajaran visual sebagai bahan bantu mengajar yang berkesan dalam pengajaran dan pemudahcaraan kemahiran membaca dalam kalangan murid bermasalah pendengaran. Persoalan kajian yang ditimbulkan ada tiga juga, iaitu sejauh manakah persepsi murid-murid masalah pendengaran terhadap penggunaan pembelajaran visual dapat meningkatkan prestasi membaca? Adakah pembelajaran visual dapat mewujudkan iklim pembelajaran yang aktif dalam kalangan murid-murid masalah pendengaran?
Dan yang ketiga, sejauh manakah pembelajaran visual berkesan dalam pembelajaran kemahiran membaca dalam kalangan murid masalah pendengaran. Seterusnya adalah kajian literature. Berdasarkan kajian-kajian literature, iaitu kajian-kajian yang lepas, bagi meningkatkan pembelajaran dan pengajaran murid memasak pendengaran, keperluan dalam menggunakan alat bantu mengajar berbentuk visual seperti fotografi, grafik, gambar rajah, video dan lain-lain amat diperlukan bagi meningkatkan keupayaan pembelajaran dan juga akan memotivasikan mereka ke arah pembelajaran yang positif. Seterusnya, peranan pembelajaran secara visual perlu dipertingkatkan dan digunakan oleh guru dalam proses pembelajaran kerana penggunaan pembelajaran visual adalah sumber budaya yang melibatkan semua bidang ilmu dan visual image juga boleh digunakan sebagai alat dalam meningkatkan kemahiran kanak-kanak untuk berfikir. Dalam kerangka konseptual kajian, saya memecahkan kepada beberapa bahagian iaitu yang pertama keberkesanan pembelajaran visual. Bagi menjelaskan berkaitan dengan konteks keberkesanan pembelajaran visual, pecahan kepada pemboleh ubah ini dibuat berdasarkan yang pertama kaedah pengajaran guru, yang kedua penerimaan murid dan yang ketiga prestasi murid itu sendiri. Konteks sokongan ini nanti akan dianalisis sama ada mempunyai perkaitan dan hubungan dengan keberkesanan pembelajaran visual terhadap kemahiran membaca murid-murid bermasalah pendengaran. Seterusnya, demografi murid-murid bermasalah pendengaran. Dalam kajian ini, bagi pemboleh ubah demografi murid-murid bermasalah pendengaran, terdapat beberapa pecahan yang akan diuji, iaitu jantina, bangsa, pekerjaan ibu bapa dan tahap pendidikan ibu bapa. Demografi murid-murid bermasalah pendengaran masih diberikan tumpuan memandangkan kajian ini berkaitan dengan prestasi kemahiran membaca setiap murid. Pembentukan kerangka konsep ini bersesuaian dengan mengambil kira demografi murid-murid bermasalah pendengaran kerana latar belakang yang berbeza memberi pengaruh yang berbeza kepada dapatan kajian. Seterusnya, persepsi guru. Dalam persepsi guru terhadap pembelajaran visual yang berbeza-beza ini akan menjadikan kunci mengapa ianya dijadikan sebahagian daripada komponen yang perlu ada dalam kerangka konsep ini. Persepsi guru ini juga dijadikan fokus kepada kajian dengan tujuan untuk melihat sejauh manakah keberkesanan pembelajaran visual kepada kemahiran membaca murid-murid bermasalah pendengaran. Selain itu, ekspektasi murid juga diambil kira dalam kerangka konsep kajian. Ini ekspektasi murid-murid bermasalah pendengaran terhadap pembelajaran visual dalam kemahiran membaca. Ini bertujuan untuk meninjau sejauh mana murid-murid bermasalah pendengaran ini mengharapkan guru terlibat sama dalam memberikan sokongan secara menyeluruh terhadap mereka. Ekspektasi murid-murid bermasalah pendengaran ini ditinjau daripada penglibatan guru menggunakan pembelajaran visual di sekolah. Seterusnya, dalam prosedur pembinaan instrumen, saya menggunakan tiga kaedah iaitu kaedah sos didik, pemerhatian dan temu bual. Dan dalam aspek kesahan dan kebolehpercayaan, bagi memastikan kebolehpercayaan instrumen yang digunakan, dua siri ujian akan dilaksanakan iaitu mengenal pasti Cauch Bass Alpha dan yang kedua analisis confirmatory factor CFA. Baiklah, bagi skala pengukuran dan perskoran, saya selaku pengkaji akan menggunakan skala Likert kerana skala Likert merupakan teknik yang boleh dilakukan sendiri bagi pengukuran sesuatu di mana responden diminta untuk mengindikasikan tingkat kesetujuan atau ketidaksetujuan mereka terhadap pernyataan yang diberikan. Dalam reka bentuk kajian, pengkaji bercadang untuk menjalankan kajian ini menggunakan kajian berbentuk tinjauan bagi menjawab persoalan kajian tentang keberkesanan pembelajaran visual kepada kemahiran membaca murid-murid bermasalah pendengaran. Prosedur penyelidikan dijalankan dalam bentuk kuantitatif di mana penyelidik mentadbir tinjauan atau soal sidik kepada sampel. Dalam aspek populasi dan persampilan, populasi sasaran pendidik terdiri daripada golongan murid bermasalah pendengaran dan persampilan ini dipilih secara rawak. Prosedur analisis data. Untuk menjalankan kajian ini, pengkaji memilih untuk menggunakan analisis berbentuk deskriptif.
Analisis berdeskriptif digunakan untuk menganalis data dengan cara menggambarkan data yang telah terkumpul sedia ada tanpa membuat kesimpulan yang berlaku secara umum. Analisis ini berbentuk akumulasi data dasar dalam bentuk deskriptif untuk menerangkan hasil data yang diperolehi. Analisis deskriptif digunakan untuk mengorganisasi dan menganalisis data angka supaya dapat memberikan gambaran secara teratur, ringkas dan jelas. Baiklah, sekian sahaja. Sekian, terima kasih. Di sini ada sedikit rujukan yang dirujuk sepanjang melakukan kajian ini. Sekian, terima kasih.